pemimpin AMNO sanggah keputusan Mahkamah Persekutuan. Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mempertikai tindakan Mahkamah Persekutuan menolak permohonan Datuk Seri Najib Razak untuk memasukkan bukti tambahan berhubung Hakim Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali dalam rayuan akhir kes penyelewengan dana 42 juta ringgit milik SRC International Sendirian Berhad. Ahmad Zahid Hamidi berkata UMNO memandang berat pendedahan bahawa Muhammad Nazlan terlibat dalam perubahan SRC International Sendirian Berhad sedangkan beliau juga adalah hakim yang menjatuhkan hukuman ke atas Najib dalam kes bersabit syarikat yang sama. Kedudukan Datuk Muhammad Nazlan bin Muhammad Ghazali sebagai peguam dan setiausaha Maybank pada tahun 2006 sudah tentu memberikan akses besar kepada beliau dalam isu pentadbiran bank berkenaan. Termasuklah bagaimana wang 42 juta ringgit iaitu sebahagian daripada 140 juta ringgit yang dipinjamkan oleh Maybank kepada Putra Perdana Development boleh dipindahkan ke akaun yang berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak yang akhirnya menjadi punca dakwaan ke atas beliau. Kata Zahid dalam kenyataannya pada 17 Ogos lalu, beliau menyiratkan seolah-olah badan kehakiman di negara ini tidak mengamalkan etika am kehakiman sebagaimana yang diamalkan di seluruh dunia dan tidak berintegriti. Sudah menjadi satu amalan etika am kehakiman di seluruh dunia bahawa mana-mana hakim yang sedang mendengar sesuatu kes, jika mendapati ia sedang berada di dalam keadaan konflik kepentingan dengan kedudukannya sama ada semasa atau sebelum menjadi seorang hakim, perlu mengecualikan dirinya dalam mendengar apatah lagi memutuskan kes tersebut. Lebih parah lagi jika ada sebarang cubaan untuk menyembunyikan fakta penglibatan yang terkait dengan konflik berkepentingan sejak dari awal proses penghakiman dijalankan. Semua ini sebenarnya boleh menghakis integriti badan kehakiman yang sepatutnya menjadi tunjang kepercayaan mutlak rakyat terhadap benteng utama kedaulatan undang-undang ujarnya. Dalam keberanian mengkritik keputusan lima orang hakim mahkamah persekutuan, beliau berkata tidak berhasrat untuk mencampuri urusan mahkamah. UMNO bertegas untuk tidak sesekali mencampuri urusan mahkamah. Namun kami percaya bahawa keadilan bukan sahaja perlu dilaksanakan tetapi ia juga mesti dilihat telah dilaksanakan dekat Zahid. Sementara itu Timbalan Presiden AMNO Datuk Sri Muhammad Hasan dalam kenyataannya juga senada dengan pendirian Ahmad Zahid. Katanya, dalam permohonan tersebut telah dihujahkan secara mendalam dan kukuh bahawa segala keterangan baharu yang hendak dimasukkan tersebut akan menunjukkan dengan jelas bahawa wujud pengetahuan dan atau penglibatan yang arif Nazlan dalam kes berkaitan SRC atau 1MDB yang sekaligus menyebabkan kebebasan beliau sebagai hakim berpotensi untuk tergugat. Jelas, Muhammad mempersoalkan kredibiliti Muhammad Nazlan sebagai hakim. Ini dijelaskan dalam ayat beliau seterusnya. UMNO dan semua pihak di negara ini mahukan kebenaran dan keadilan diangkat dengan selayaknya. Berbekalkan pendirian ini, UMNO berpandangan bahawa segala ruang dan peluang yang ada sepatutnya dipertimbangkan dan tidak diketepikan atas alasan teknikal. Terutamanya dalam kes besar seperti ini yang melibatkan pelbagai isu yang rumit, dokumen yang bertimbun-timbun, saksi yang ramai serta kewujudan ruang atau potensi konflik berkepentingan tegasnya. Seperti Ahmad Zahid, serangan kepada badan kehakiman oleh pemimpin UMNO ini cuba berselindung di sebalik kata-kata. UMNO bersetuju dan menghormati maksim undang-undang bahawa justice delayed is justice denied. UMNO turut memandang berat penegasan maksim yang menyatakan bahawa justice hurried is justice buried. Biar apa pun pandangan dan pendirian parti ini, keyakinan kami terhadap institusi kehakiman negara tidak pernah pudar. Kami yakin dan percaya bahawa organ penting negara ini akan melunaskan tanggungjawabnya pada tanah air dengan sebaik-baiknya, ujar Muhammad. Panel lima hakim Mahkamah Persekutuan diketuai oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat. Bersama anggota panel lain terdiri daripada Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abang Iskandar, Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Pinalini, Datuk Mary Lim Thiam Suan dan Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Dia. Menurut Tengku Maimun, panel lima hakim berpendapat segala dapatan yang digunakan Muhammad Nazlan dalam penghakimannya adalah berlandaskan fakta dan bukti suatu perbicaraan. Pada 8 Disember 2021, Mahkamah Rayuan mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda 210 juta ringgit yang dijatuhkan ke atas Najib kerana menyeleweng 42 juta ringgit dana SRC. Hakim Datuk Abdul Karim Abdul Jalil yang bersidang bersama-sama Datuk Hazan Ramihad nah, dan Datuk Wazir Alam Maidin Mira menolak rayuan Najib terhadap keputusan Mahkamah Tinggi oleh Hakim Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali pada 28 Julai 2020. Untuk rekod dalam perbicaraan di Mahkamah Rayuan sebelum ini, Timbalan Pendakwa Raya Datuk VC Tambarang berkata, berdasarkan bukti yang dikemukakan, Najib telah membelanjakan 42 juta ringgit itu sebaik sahaja ia dimasukkan ke dalam akaunnya. Najib mengakui isterinya Datin Sri Rosmah Mansur telah membeli barang kemas bernilai 3,282,734 ringgit 16 sen daripada butik di Grisogono di Itali menggunakan kad kreditnya sebagai hadiah untuk isteri bekas Perdana Menteri Qatar Sheikh Ahmed Jasim Al Sani. Najib juga mengaku beliau telah membeli jam tangan bernilai 466,330 ringgit 11 sen di butik Chanel menggunakan kad kredit miliknya untuk memujuk wanita itu kerana terpaksa memendekkan percutian keluar keluarga mereka di Honolulu, Hawaii. Selain itu, menurut pendawaan, bukti turut menunjukkan Najib telah mengeluarkan 14 keping cek untuk pelbagai kegunaan pribadi dan sumbangan politik termasuk pengubah suai yang kediaman pribadi beliau di Jalan Langgak Duta, Kuala Lumpur. Sebahagian dana tersebut digunakan untuk pembayaran kad-kad kredit Najib dan pembayaran balik pinjaman yang diperoleh daripada syarikat-syarikat milik kumpulan Putra Perdana Berhad. Hujah pihak pembelaan Najib bahawa wang RM42 juta ringgit adalah derma daripada Arab Saudi hanyalah satu rekaan yang lemah. Justru, jika benar kalian tidak berhasrat mencampuri urusan mahkamah dan keyakinan terhadap institusi kehakiman negara ini, mengapa menyerang badan kehakiman secara terbuka seolah-olah mahu mempengaruhi orang ramai bahawa mahkamah persekutuan tidak beretika dan tidak adil? Terus terang, rakyat juga mahu keadilan dan kebenaran ditegakkan. Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump channel, moving forward, sharing a new experience.